Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, saya Hana bin Idrus. So, hari ini saya ingin berbicara tentang Shopee remove courier option di mana pada 17 Jun yang lalu, Shopee is reportedly updating its product delivery policy with remove the ability for consumer to select their preferred courier. Ini bermaksud pada jika dahulu bila ada buyer ingin membeli produk kita di Shopee, mereka mempunyai option untuk memilih sama ada untuk memakai JNT atau Citylink atau pos laju. Tapi kini tiada lagi di mana sekarang ini semua shipping akan menjadi standard delivery seperti contoh begini saya tunjukkan. Di mana ni kedai saya menjual lawan pack tag support commission. Jika anda nak membeli produk di sini, anda klik di sini, anda akan dapat tanda ni, standard delivery. Artinya anda tidak punya option untuk memilih apakah standard shipping yang anda mahukan. Ini sahaja yang keluar Okey, faham So, benda ni telah mendapat banyak uh, komplain daripada buyer bukan daripada seller, daripada buyer bahawa mereka tidak boleh memilih kurier yang mereka minati. Sebagai contoh saya tinggal di Melaka, saya suka menggunakan GNT. Tetapi Shopee dengan standard delivery-nya dia telah memberikan menghantarkan menggunakan pos laju. Dan ini mungkin akan delay kepada shipping anda. Okey. So, bagaimanapun Shopee telah memberikan sedikit prosedur atau SOP tentang pelaksanaan benda ini, di mana terkeluarkan satu SOP dia dinamakan Shipping Channel Updates Standard Service Type, di mana melalui shipping channel yang standard ini, buyer akan optimize order distribution dan reduce risk of delay. Ini bermaksud Shopee telah memberikan kata jaminan bahawa shipping anda tidak akan lewat, malah akan dioptimiskan lagi. Itu janji mereka. Kedua, mereka juga boleh kompetitif shipping rates, di mana harga yang lebih murah atau standard menggunakan ke semua Korea yang ada ni. Malahan mereka telah promosikan Shopee Express, di mana jika anda menggunakan Shopee Express, anda akan mendapat shipping cost serendah RM2. Alright. Apakah yang akan berlaku pada buyer? Buyer ada option untuk pilih daripada mana-mana following channel. Use standard service types, di mana standard delivery, economy delivery atau others Others ni bermaksud jika anda menggunakan non SSL untuk dropshipping Malaysia atau juga save value, anda tidak perlu memohon benda ni non SSL, kerana dia secara automatik masih lagi kekal digunakan menggunakan standard delivery saja faham tak perlu. Sebab saya dapat banyak komen daripada pembaca YouTube saya, semasa mereka nak daftarkan save value, mereka fail shipping. Okey, tidak bermasalah, dan mereka nak membuat non SSL, tidak perlu save value tidak menggunakan non SSL. Save value menggunakan menggunakan Shopee supported logistik dia cuma nama saja dah tukar. Okey, jika anda seorang buyer, mereka akan melihat ini saja, standard service type, economy delivery atau others Sebagai contoh, ini adalah saya punya kedai menggunakan save value So, jika anda klik di sini, mana dia, sorry, anda akan melihat standard delivery. Saya tak ada gunakan yang mana ni, saya pernah lupa, economy delivery atau others ni, sebab tak perlu. Saya menggunakan ni saja, standard library untuk benda ni. So, anda tak perlu risau untuk jika ada seorang dropshipping save value, sebab sistem masih lagi automatis dijalankan oleh save value atau dropshipping Malaysia. Okey, terdapat 7 jenis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yang digunakan sebagai supporter logistik, masih kekal lagi. Seorang seller, kita akan nampak benda ni, option ini, kita juga akan nampak option ni, dan kita gunakan dapat option ini So, jika anda hendak sign untuk shopping Express, anda kena sign in lah. Anda klik di sini untuk sign in, dan ini adalah nombor link dia. Saya akan berikan kemudian lagi pada anda. Jika anda sendiri produk sendiri, yes, saya menggalakkan anda sign in ni. Jika anda tidak ingin produk sendiri, anda akan dropshipping, lihat apakah jenis dropshipping yang dipakai, jenis Korea yang dipakai oleh Shopee anda. Saya boleh menggunakan JNT So, anda kena on JNT saja. Alright.
Ini yang kita gunakan. So dahulu jika ni 20 Mei sebenarnya dia lambat start pada 17 Jun. Dahulu kita boleh pilih manakah jenis Korea kita mahu. Sekarang ini dengan yang barunya interface akan tulis keluar benda saja. So inilah perubahan yang berlaku pada shipping setting di Shopee, dan ramai yang komplain, dan komplain ini telah menyebabkan mungkin boleh mengganggu sales dan ramai seller-seller telah memberitahu bahawa sales mereka agak drop dengan pelaksanaan sistem ini secara tiba-tiba. Mereka buyer tu pun tak tahu dia tidak mendapat maklumat ini dan memberikan kesan kepada seller lah. Itu menurut mereka. Tetapi untuk saya sebagai seorang dropshipping, dan jika anda seorang dropshipping, sebenarnya sistem ini tidak mengganggu anda kerana selama ini pun shipment yang dihantarkan oleh dropshipping adalah bergantung pada kurier mereka sendiri. Bukan kita yang tentukan. Jika anda gunakan komiten, mereka gunakan Skynet atau Ninja Van. Kalau anda menggunakan Savely, mereka guna JNT. Kalau anda menggunakan dropshipping Malaysia, mereka suka menggunakan DHL. So anda tidak boleh menentukan mana kurier yang sesuai untuk bayar anda. So tak ada impact apa-apa pada kita. Dan sebagai contoh di sini saya hanya untuk kedai Shopee Banyak ni, kedai kita, untuk e-book saya onkan dua ni saja. Sekarang yang ni saya gunakan Shopee Malaysia, yang ni saya gunakan Self Video. So lain semua saya tidak onkan. Oleh itu saja yang perlu kita buat. Kita buat kerja seperti biasa. Untuk seller seperti biasa. Tapi untuk buyer secara psikologinya, mereka marahlah di atas pelaksanaan standard delivery by Shopee ni lah. So kita nanti dah lihat, dan jika anda lihat kenapa Shopee buat begini? Kerana mereka ingin promosikan Shopee Express mereka. Shopee Express di mana kau nampak ni? Shopee Express kilang within Klang Valley RM2. Tapi kalau standard RM4.60 nampak tu dia lagi murah. Okay, so itu sebabnya kalau kita nampak dari sini, kita nampak wow, Shopee Express ni cuba menelan semua kurier-kurier yang lain, dan saya merasakan dalam masa terdekat, mungkin dalam setahun dan 2 tahun lagi, semua kurier-kurier di Malaysia tidak lagi dapat menghantar produk Shopee semuanya akan dibodoh oleh Shopee Express jika semua seller telah klik kepada Shopee Express. Yang ini kita lihat bagaimana kita punya dropshipping kita akan ikuti cara ini atau tidak. Untuk saya tidak masalah selagi sistem otomatis berjalan lancar dan mereka berkait dengan Shopee seputar logistik untuk dropshipping dengan Shopee, perubahan tidak impact pada kita. Kita sales macam biasa saja. Harga shipping atau tidak, itu bergantung pada customer kita lah. Kita tak menjual. So jangan risau, tak ada impact pada kita. Kita jangan pening kepala. Ingat, anda bukan founder, anda bukan punya produk sendiri. Jika anda punya produk sendiri, anda boleh onkan Shopee Express. Jika anda bukan, tolong hanya ikuti, klik dua ni saja, jangan klik yang lain. Jika anda menggunakan self value atau dropshipping Malaysia, klik dua saja. Yang lain tidak perlu. Ingat benda ni. So jika tidak, anda akan gagal untuk dapatkan approval daripada mereka. Ini yang berlaku saya rasa dalam masa anda mendaftar di YouTube channel saya, bagaimana untuk memasukkan produk ke Savely. Betul? Okeylah, sekian, terima kasih. So jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, di mana saya akan memberikan pelbagai-bagai maklumat terbaru seperti ini sekarang, di mana anda telah mendapat maklumat bahawa Shopee telah menukar standard servis dia, dan juga tips yang akan saya berikan. Okey, jangan lupa subscribe. Dan sekian, terima kasih, dan assalamualaikum daripada Hanif bin Idrus.